Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, renung-renungkanlah apa yang kita bincangkan, ya, sepanjang kurang lebih 1 jam lebih, ya tuan-puan sekalian, menggambarkan cabaran-cabaran yang dihadapi oleh kita semua. Bahkan di sana Nabi SAW juga pernah menyebut, maksudnya umatku akan ditimpa penyakit yang pernah menimpa umat yang terdahulu. Pertama, terlalu banyak bersukaria. Nak yang suka-suka je, yang seronok-seronok je, nak fun-fun. Padahal kalau kita tengok dalam Quran pun ada sebut, maka hendaklah kamu menangis banyak, ketawa sedikit. Nabi pun ada sebut, kalau kamu tahu apa yang aku tahu, nescaya kamu akan banyak menangis, kurang ketawa. Ada kan lagu dulu nasyid, ya, nasyid, tak ingat dah Ustaz Rabbani ke Nanda Murni ke kan, menangis, suruh menangis. Ingat tak lagu suruh menangis? Ada lagu suruh menangis. Menangislah selalu, nasib kita belum tahu. Ujung dia tak ingat, sampai situ je. Yang ingat suruh menangis. Menangis sebab nasib kita tak tahu. Tak tahu ke mana. Menangis, nangis malam-malam. Air mata kita yang menangis pada waktu malam, air mata kita yang menangis kerana takutkan Allah Subhanahu Wa Taala, itu boleh tolong padam api neraka. Boleh jadi kerehatan kepada kita, boleh bantu kita air mata tu, ya. Yang kedua, terlalu bermewah-mewah. Ingat ya anak-anak semua, tuan-puan semua, kita minta Allah jauhkan kita daripada penyakit-penyakit ini. Betul, kita kata duit saya, suka hati saya nak beli apa, duit saya, tak kira lah saya nak buat macam mana. Tapi ingat, pembaziran bukan ajaran Islam. Ingat, bermewah-mewah sangat bukan ajaran Islam. Silap-silap, terlalu bermewah-mewah, terlalu mengikut nafsu, bawa kepada hubbud dunia, cintakan dunia, wa karahiyatul maut, benci kematian. Sebab terlalu mewah. Sedangkan di sana ada ulama berkata, bila datang seorang mengadu kepada dia, hati saya keras, hati saya ni rasa macam apa? Macam tak tenang. Lalu ulama tu kata, tengok 3 perkara. Kalau rasa hati kamu keras, kalau rasa hati kamu tak tenang, tengok 3 perkara. Pertama apa dia? Di mana hubungan kamu dengan mak ayah kamu? Hubungan hati. 1. Yang kedua, di mana orang miskin dan anak yatim dalam hidup kamu? Tengok. Kalau sentiasa bermewah-mewah, bersenang lenang, tapi tak pernah kisah hidup orang miskin, anak yatim, orang-orang susah, hati kita keras. Yang ketiga, ya, sambungan pada ulama tu kata, yang ketiga, pada waktu malam, mengakulah dosa kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bacalah kalamullah ataupun zikrullah. 3 perkara ni jadi satu panduan kepada siapa-siapa yang rasa hati dia keras dan tidak tenang. Baik, kembali kepada apa yang Nabi sebut, umatku ditimpa penyakit yang pernah menimpa umat terdahulu. Pertama, terlalu banyak bersukaria. Kedua, terlalu bermewah-mewah. Ketiga, mengumpul harta tidak habis-habis. Tak tahu banyak mana nak kumpul. Main dengan ratus ribu, juta, bilion, trilion, ya Allah. Yang keempat, saling menipu dalam merebut harta dunia. Yang kelima, saling mencaci maki. Semua ni ada kan? Dah nampak dah sekarang. Yang keenam, dengki mendengki hingga menzalimi. Dengki sampai buat zalim. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, antara solusinya adalah berikanlah sepenuh kesetiaan hidup kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Setialah dengan yang satu. Setialah dengan yang Maha Esa. La tusyrik billah. Jangan sekutukan Allah dengan apa pun. Baik pada niat kita, pada harapan kita, pada ibadah-ibadah yang kita lakukan,
Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Setialah dengan Allah. Sentiasa cari apa yang Allah suruh ya, apa yang Allah suka ya kita nak buat. Oh yang ni Allah tak bagi, yang ni Allah tak suka, kita tinggal. Yang kita nak cari adalah redha Allah Subhanahu wa taala. Yang kita nak dapatkan adalah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah cinta kepada kita. Kalau ini fokus perhatian kita, insya-Allah kita terus jalan. Kiri kanan kita macam-macam cabaran, insya-Allah Allah akan tolong dan bantu. Yang kedua, ikat diri kita dengan kesungguhan mencari ilmu. Ilmu ni wajib, mesti. Tak kata dah tua, dah berilmu, tak payah cari. Sentiasa perlu kepada ilmu. Sentiasa perlu kepada nasihat. Sentiasa perlu kepada peringatan, tazkirah. Ilmu ini cahaya tuan-puan sekalian yang akan membantu menerangi kita biiznillah untuk melalui cabaran-cabaran kehidupan. Yang ketiga, ikat diri kita dengan orang-orang saleh. Persekitaran yang saleh, majlis yang saleh, kawan-kawan yang saleh, dan jadikan rumah kita bi'ah salihah. Rumah kita tu jadikan tempat sumbu kepada yang soleh-soleh. Jangan jadikan rumah kita macam baitul kharab, macam telaga buruk. Masa bila rumah kita jadi telaga buruk? Ketika mana rumah kita sudah tidak ada seri zikrullah. Tak ada dah. Anak semua duduk dalam bilik. Buat apa? Entah. Abah pun dalam bilik. Mak bilik lain pula. Ataupun mak kat ruang tamu. Mak tengok apa? Netflix. Abah tak tahu flick apa. Yang ni, oh Masya Allah, Masya Allah. Kalau tengok yang elok tak apa ya, yang elok tak apa. Maksudnya tak ada dah seri zikrullah dalam rumah tu. Rumah ni telaga buruk. Telaga buruk ni tempat apa tuan-puan? Orang buang bangkai, orang buang sampah, hanyir, lumpur, cemar, busuk. Orang pun tak nak letak kerusi sebelah telaga buruk, tak ingin. Jom kita buat majlis kenduri kat mana? Kat tepi telaga buruk, tak nak Tapi rumah boleh jadi telaga buruk tuan-puan. Kenapa? Tidak ada zikrullah, tidak ada bacaan Quran, tak bawa anggota dalam rumah untuk ingat pada Allah. Maka rumah kita akan masuk setan, ya, masuk segala pengaruh tak baik. Maka habis ranap tuan-puan diri kita dan keluarga kita, wal iyazubillah. Maka jadikan rumah kita itu tempat bi'ah salihah, tempat persekitaran yang salih. Biar kawan-kawan, adik-beradik datang rumah kita belajar sesuatu. Ustaz, ada seorang sahabat, profesor. Rumah dia, ruang tamu, penuh dengan buku. Buku tu, kita masuk, kita tahu, dia suruh kita baca. Kan ada rumah, bukunya tak suruh baca, letak dalam cermin, almari cermin, berkunci. Tak suruh baca tu. Ini tak, siap tulis nama buku yang kita baca. Siapa tetamu duduk baca, tulis. Nak pinjam, tulis. Nak pulang bila, tulis. Maknanya dia suruh kita baca kan. Duduk menunggu kat meja ni, ada majalah ni. Tujuh meja ni semua majalah-majalah ilmu yang memberi kita ilmu. Buku ni, Masya Allah, susun atur ruang tamu dia adalah susun atur memang buku. Dan kita pun tahu suami isteri tu memang profesor yang memang Masya Allah pencinta ilmu tuan-puan. Ustazah teruja melihat cara dia menyusun ruang tamu dia dengan ilmu. Ada orang masuk rumah kawan dia tengok rumah kawan dia tu macam ada aura mihrab ibadah. Ya, lapang hati masuk, tenang, ada bunyi ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Ya, silakan buatlah bi'ah salihah dalam rumah tangga kita sendiri.